Silakan Yang Berhormat Timbalan Menteri. Ya. Terima kasih Tan Sri Yang Berhormat. Terima kasih Yang Berhormat Kota Samarahan. Tan Sri Yang Berhormat, saya memerlukan sedikit masa untuk menjawab soalan ini. Izinkan saya. Ya. Terima kasih. Tan Sri Yang Berhormat, Yang Berhormat. Bagi menghadapi sebarang kemungkinan berlakunya bencana, khususnya banjir, status jawatan kuasa pengurusan bencana daerah adalah seperti berikut. Untuk memastikan JPBD ataupun jawatan kuasa pengurusan bencana daerah berada pada tahap yang optimum, yang berbahagia, Tan Sri Ketua Setiausaha Negara akan memperusikan Task Force Persediaan Menghadapi Monsun Timur Laut 2022-2023. Mesyuarat Task Force ini akan diadakan secara berkala sehingga MTL bermula dan seterusnya. Seramai 76,336 pegawai dan anggota agensi tindak balas di semua peringkat termasuk peringkat daerah berada dalam keadaan siap siaga sepenuhnya. Semua aset berjumlah 22,622 meliputi darat, air, udara, perubatan dan lain-lain. Dari aspek pemantauan dan amaran awal, pihak Jabatan Pengairan dan Saliran JPS telah bersedia dengan 1,312 buah stesen telemetri hujan dan aras air, 526 buah siren amaran banjir dan 1,571 buah tolok lurus sedia serta 184 buah pam bergerak. Sebanyak RM50,000 diperuntukkan kepada setiap daerah, manakala peruntukan berjumlah 1.08 juta disalurkan kepada 8 agensi tindak balas sebanyak 100,000 bagi setiap agensi. NADMA juga menyalurkan peruntukan sebanyak RM30,000 bagi pembekalan 2 buah boat fiber engine untuk setiap daerah berserta jaket keselamatan. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri akan melaksanakan perolehan boat tersebut. Bagi pengurusan mangsa Jabatan Kebajikan Masyarakat menyediakan sebanyak 6,010 buah pusat pemindahan sementara PPS di seluruh negara untuk menempatkan seramai 1,620,855 orang mangsa yang dijangka. Pihak JKM juga bersiap siaga memaksimumkan fasiliti penyimpanan bantuan bencana di seluruh negara di 8 buah depo simpanan keperluan bencana di seluruh negara yang menjadi stor utama penyimpanan bekalan, 140 buah stor bencana di peringkat negeri dan daerah termasuk 53 buah mini depo kontainer. Selain dari itu, JKM juga mempunyai sebanyak 140 buah stor bencana di peringkat negeri dan daerah termasuk 53 buah mini depo atau kita sebut kontainer. Bagi memastikan bekalan barang keperluan bencana mencukupi terutama di kawasan berisiko tinggi terputus hubungan apabila berlaku bencana, sebanyak 518 buah pangkalan hadapan telah disediakan. Ketua komuniti dan jawatan kuasanya akan diberikan tanggungjawab untuk menyelaras pangkalan hadapan ini dengan penyeliaan oleh pegawai kebajikan masyarakat daerah berkenaan. JKM juga akan menyediakan makanan retort dalam tempoh 24 jam pertama dan lain-lain barangan keperluan khas bayi warga emas dan OKU untuk mangsa-mangsa yang dipindahkan ke pusat pemindahan sementara. Selain itu, NADMA dalam proses mengagihkan sebanyak 62,500 unit kit makanan, manakala sebanyak 127,272 buah collapsible tent atau kita sebut C-tent telah diagihkan ke seluruh negara. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN dan Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah JPBD juga telah diarahkan untuk bersedia lebih awal bagi memastikan bantuan dan bekalan sampai di semua lokasi yang terlibat bagi mengelakkan keadaan lebih sukar sekiranya jalan terputus dan sebagainya. Sekian, terima kasih. Terima kasih. Jadikan Yang Berhormat. Tambahan. Tuan-tuan. Kota Samarahan dulu. Okey. Oh. Terima kasih Yang Berhormat Timbalan Menteri atas jawapan yang diberikan tadi. Saya amat gembira dengan penjelasan yang begitu detail sekali, terutamanya di peringkat daerah khasnya Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah diberi peruntukan RM50,000 untuk pengurusan yang lebih teratur. Harapan saya di Sarawak turut menerima peruntukan tersebut. Namun begitu, saya ingin menarik perhatian pencerahan daripada Timbalan Menteri berkaitan dengan tahun ini Kerajaan Keluarga Malaysia telah membelanjakan 2.03 bilion untuk menyalurkan bantuan banjir Keluarga Malaysia yang meliputi bantuan tunai, pembiayaan dan bantuan komuniti. Jadi soalan tambahan saya, adakah pihak kerajaan telah merangka pemberian bantuan yang sama untuk menghadapi keberangkilan banjir yang dijangka berlaku pada hujung tahun ini? Dan adakah kerajaan bercadang untuk memperkenalkan skim perkhidmatan tambahan susulan kepada mangsa-mangsa banjir seperti bantuan baik pulih rumah yang rosak,
skim diskaun pembelian perabot dan bantuan khairat termasuk di Sarawak, termasuk di Sarawak, memandangkan kawasan-kawasan banjir dan mangsa-mangsa yang banjir hampir setiap tahun orang yang sama, dan mereka sebenarnya mengalami kerugian yang besar setiap tahun. Kalau boleh dipertimbangkan kembali permohonan skim tambahan ini khususnya untuk Sabah dan Sarawak. Terima kasih. Terima kasih Tan Sri Mtua. Terima kasih Yang Berhormat Kota Samarahan. Sememangnya setiap apa saja bantuan yang diselaraskan mesti meliputi Sarawak, dan kita juga mengambil kira hotspot-hotspot yang berada di Sarawak. Jadi persediaan lebih awal dibuat, dan penambahan-penambahan perangkaan mengikut permintaan di peringkat daerah tersebut juga diambil kira Yang Berhormat. Bagi menzahirkan keprihatinan kerajaan terhadap mangsa-mangsa bencana banjir termasuk berada di Sarawak, kerajaan sebagaimana kebiasaan memberi bantuan wang ehsan sejumlah RM1,000 kepada setiap ketua isi rumah Yang Berhormat yang terjejas untuk membantu meringankan beban mangsa. Selain itu, berdasarkan pertanyaan Yang Berhormat berikut mengenai bantuan-bantuan lain yang diberikan kepada mangsa, bantuan wang ehsan kematian RM10,000 kepada waris ini merupakan bantuan khairat kematian yang diselaraskan oleh NADMA. Bantuan barangan keperluan asas BBKA sebanyak RM2,500 setiap KIR. Bantuan ini juga membolehkan mangsa membeli keperluan-keperluan asas termasuk menggantikan perabot yang telah rosak, sumbangan pembaikan rumah secara tunai bagi kerosakan rumah kurang dari RM5,000 yang diselaraskan oleh NADMA, dan baik pulih rumah dan bina baru rumah yang dilaksanakan oleh Kementerian Pembangunan Luar Bandar dan Kementerian Perumahan Kerajaan Tempatan. Terima kasih. Okay.